Assalamualaikum. Welcome to my YouTube Shopping Wazza. Hari ni kita akan main game bola pakai team JDT. Korang mesti pelik kan kenapa aku pakai JDT? Sebab aku main game PES tak silap aku dekat handphone. Sebelum tu guys, kita masuk intro dulu. Bosku. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Team Malaysia bosku. Kita pilih semua player Malaysia. Kita tengok siapa ada simpanan. Ada Mbappe, CR, Neymar dengan Messi. Game JDT guys, let's go. Hello everybody and welcome to today's match. Jom. Sapawi Sapawi Rashid membawa bola. Pasti pada Kobiong. Syafiq Ahmad. Gol. Okay guys, Syafiq Ahmad guys. Syafiq Ahmad buat gol permulaan. Aku tak perlu langsung main game pass ni, tapi aku cuba. Arif Ahmad. Man, cepat man. Gol man. Mantap man. Sapawi mengejar. Cepatlah. Allah. Bola keluar pula. Jangan lupa cakap kapten kita Sapawi Rashid. Aduh, passing aku tak cantik macam ni. Aduh, lemahnya. Terkena kaki pihak lawan tadi. Mana boleh macam tu woi. Aku dah bukan hati main bola sangat. Aduh, dia dapat tunggu siap. Okey, dapat bola dek. Sapawi gol. Sapawi buat gol. Okay. Let's go. Aku bukan pro player main bola. Jadi korang nak komen kata apa kata lah. Aku tak perlu langsung main bola. Aduh man. Kenapa? Aduh, offside dah pula. Dia sebab tinggi eh. Dia tahu ramai pemain JDT ke depan. Aduh, sikit lagi man. Gol! Siapa buat gol? Aku lupa. Oh my god. Okay, gol. Aduh, apa hal? Ah, nasib baik man, lebih pengingatan man. Kita dah lagi dekat man. Arif Aiman.
ni. Aku tertekan shoot awal sangat lah. Oh, eh, siapa yang buat gol? Kobe on. Go Kobe on. Banyak Kobe on berjaya untuk buat gol. Lima kosong. Woi, laju kan timur kan ni. Aduh. Apa hal? Kobe on buat kesalahan tadi. Sapawi, Sapawi Rashid, Sapawi Rashid. Allah, miss. Baik ya tadi, miss pula. There will be 3 minutes at a time. Aduh, aku tertekan kuat pula. Okey, masa pertama habis. Okey, dah tu. Nombor tu. Dah, akhirnya masuk dah. Cristiano Ronaldo. Nombor 4. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Wah. CR. Gol. Ya, yeah, CR buat gol. CR Cristiano Ronaldo. Apa hal? Cristiano Ronaldo. Number 22 coming on the field is number 5 Neymar. Oh, wah, terlepas. Kone pula. Kone, kone, kone. Oh, wah, aku tertinggal situ. Gol. Kita mau masuk Messi. Coming on to replace him is number 9. Aku tak kisah korang kata apa ni, semua tim Mahamin dekat GDT. Memang GDT pun kuat sekarang, alhamdulillah. Aku salah satu penyokong GDT, bila bola tempatan juga. Goal. 3, 2, 1. Baik tu. Terkasih lah. Cristiano Ronaldo. Substitution. Substitution on the field. Number 7.
Coming on the field is number 18, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Aduh, aku tertekan shoot. Aduh, patut aku buat lari dulu. Tak apa-apa, pakai Neymar. Aduh. Substitution in progress. Oh, dia orang tukar eh. Biar aku seorang eh. Good. Lionel Messi. Ni masa Messi menang World Cup waktu. After 72 minutes is number 9, Lionel Messi. Lionel Messi. Tepat senyata tu, kasi ni macam gol. Aduh, sikit lagi Neymar. Sikit lagi Neymar. Aduh, tertekan slip block. Cepat. Naik. Go. Sekali lagi. 3-2-1. Zoom. 9-0 lepas kena bantai. Goal. After 87 minutes is number 4, Cristiano. Aku saja nak buat solo. Tak lepas. Aduh. Tak lepas lagi. Masa tu mana minit. Cepat-cepat gol yang ke 10. Kita kasi gol yang ke 10. Aduh, tak lepas. Allah. Ni. Aduh. 9-0. Menang. Ini menang 9-0. Ya, Cristiano Ronaldo. Su. Guys, macam mana? 9-0 JDT bantai. Ada CR, ada Neymar, Mbappe. Lepas tu ada Messi. Dan pemain-pemain Barisan Malaysia kita bola lah. Macam biasa dah menang. Macam biasa kan, don't forget subscribe my YouTube channel. Dan follow my Instagram, Syafi Reza. And TikTok sekali, Syafi Reza sekali lah. Syafi Reza. Don't know lah Instagram dengan TikTok sekali. Jumpa di video, bye-bye.